Jaya Kanak-Kanak bersama dengan Suhakam Datuk Nur Aziah Muhammad Awal. Terima kasih Datuk kerana bersama kami. Ya, seperti yang kita janjikan, kita akan Saya terpesona dengan busana yang dikenakan oleh Margaret pada pagi ini. Sebab tu kami macam terkesima bila kita kembali ke studio pada pagi ini. Selamat datang Margaret ke studio. Kalau biasanya dia akan bertanyakan soalan. Ya. Tapi kali ini dia yang menjawab soalan. Ya, saya sebenarnya rindukan studio ni. Dah lama saya tak berada di sini. Apapun, saya sebenarnya lebih rindukan keluarga saya di kampung. Ya, nampaknya kita perlukan lebih headroom untuk melihat keseluruhan keanggunan apa yang dikenakan oleh Margaret hari ini. Ya. Boleh Margaret ceritakan sedikit tentang pakaian tradisional yang sedang Margaret gayakan hari ini? Okey, hari ini saya menggunakan pakaian tradisi bagi masyarakat kaum Iban. Dia dipanggil ngepan Iban. Ngepan tu maksudnya pakaian. So, ngepan Iban, pakaian Iban lah. Jadi ini adalah set yang hampir lengkap. Dia ada lagi aksesori-aksesori lain. Tetapi pakaian ni bukan dipakai selalu. Kalau bagi saya sendiri secara peribadi, kali terakhir saya mengenakan pakaian ini saya rasa dah beberapa tahun yang lepas di kampung. Bukan Instagram itu saya nampak you pakai. Yang tu saya kali pertama untuk tahun ni. Tapi dia bukan pakaian yang boleh dipakai selalu sebab dia hanya untuk hari-hari tertentu saja. Hari-hari kebesaran dan Ya, betul. event-event yang besar-besaran. Apa yang Margaret paling rindukan bila kita sebut tentang sambutan Hari Gawai? Kalau bagi saya rindukan keluarga lah. Sebab seperti perayaan lain, Gawai dia macam satu momen untuk kita bersama dengan keluarga. Dan mengeratkan hubungan antara ibu, anak-anak dan cucu cicit semualah. Sebab kita bukan berjumpa selalu. Tapi disebabkan oleh COVID ini merupakan kali kedua saya tidak meraihkan Gawai. Dan saya rasa perkara yang paling mustahak bila kita fikir tentang perayaan ni, dia lebih kepada untuk kita bersama dengan insan tersayang. Dia bukan mengenai perayaan itu sahaja, tetapi lebih kepada kita berada dekat dengan insan-insan yang selalu mendoakan kita bila kita jauh. Tetapi bila dalam keadaan sekarang, COVID itu benarlah. Betul. Jadi saya dapat lihat di Instagram ramai antara rakan-rakan kita yang seperti Margaret juga mengenakan pakaian lengkap dan membuat pautan-pautan di media sosial. Adakah ia sebahagian daripada suatu kempen atau bagaimana? Sekarang kalau kita lihat masyarakat, kadang-kadang mereka tidak kenal budaya dan juga tradisi kaum-kaum lain kalau mereka tidak rapat dengan orang tertentu. Macam kalau saya sendiri pun, walaupun saya orang Sarawak, di Sarawak sendiri ada banyak etniknya. Tidak semua pun saya kenal pakaiannya, saya pun tidak tahu namanya. Dan kalau kita lihat sebenarnya perkara ini adalah perkara yang sangat unik lah. Jadi bila tiba musim perayaan macam ni, saya rasa kita perlu perkenalkan, beri pendedahan kepada masyarakat supaya mereka tahu di Malaysia ni sebenarnya warna-warninya bukan pada kaum saja tetapi kepada tradisi, budaya, pakaian, kostum seperti ini. Belum masuk tarian lagi. Ya, belum masuk tarian lagi. Makanan. Jadi perkara itu sebenarnya perlu untuk kita faham bahawa harmoninya masyarakat di Malaysia adalah kerana kita ada kepelbagaian yang perlu dihormati dan difahami dengan mendalam. Dan kita juga ingin ketahui lebih lanjut tentang tugasan tambahan. Dan kita tahu kita baru saja menyambut Hari Wartawan baru-baru ini. Tapi bagaimana ia memberi kesan secara langsung kepada kehidupan Margaret sendiri? Saya kalau ikut sejarahnya, saya menjadi wartawan sejak tahun 2017. Saya memulakan kerjaya sebagai wartawan di mana ketika itu pendidikan asas saya bukanlah sebagai seorang wartawan. Tetapi kita sebenarnya wartawan ni tidak perlu bekerja di dalam bidang ini pun kita boleh menjadi wartawan. Kita melaporkan banyak perkara. Sekarang dengan ada social media pun kita kerap berkongsi pelbagai info. Tetapi yang penting bagi saya sebagai wartawan ni, tanggungjawabnya sangat besar. Dan baru-baru ini dengan sambutan Hari Wartawan Nasional itu sebenarnya memberi peluang kepada rakyat untuk mengetahui dengan lebih mendalam lagi apa makna wartawan itu. Melaporkan itu satu perkara, tapi kredibiliti dan juga sahihnya apa yang kita sampaikan itu tidak ada pada semua orang. Dia hanya pada mereka yang profesional, yang terlibat secara langsung dalam bidang inilah, bidang penyiaran, seperti kita di bidang media. Di wartawan ni satu pekerjaan yang sebenarnya bukan mudah,
Tetapi bukan tidak boleh dilakukan, tetapi biar ada sumber yang sahih. Dan kita terpaksa bertugas dalam keadaan normal baru sekarang dengan pelbagai SOP yang telah diperkenalkan untuk bidang tugas kita. Boleh Margaret mungkin huraikan beberapa SOP baru yang diperkenalkan pada menjalankan tugas? Kalau kami di bilik berita, kami memberi penekanan kepada pematuhan SOP, contohnya pemakaian pelitup separuh muka, penjarakan fizikal, cecair pembasmi kuman. Kerana kita sebagai media, kita menggalakkan orang untuk menggunakan SOP itu dengan sebaik mungkin. Jadi kita sendiri pun perlu mengaplikasikan di pejabat dan sebagainya. Tetapi untuk wartawan di lokasi, kami memberikan penekanan kepada petugas-petugas yang turun ke lapangan, kerana kalau mereka dijangkiti, maka siapa yang akan bertindak untuk melaporkan berita selepas itu. Jadi kami berhati-hati dalam perkara ini supaya semua pihak, sama ada dari pihak wartawan dan juga mereka yang berada di lapangan itu, semuanya selamat, dan kita memberikan satu pesanan yang walk the talk lah, kita kata. Kita buat dan biar masyarakat melihat. Untuk tugasan-tugasan tertentu seperti yang kita pernah saksikan, Mohan Chinnasamy, Andy Reza memakai PPE lengkap melakukan tugasan itu, sudah pasti ia suatu yang mencabar. Dan dalam pada cabaran itu digalas oleh semua wartawan, terutama sekali seperti Margaret, terpaksa tinggalkan juga sambutan-sambutan yang selalu mewarnai kalender anda. Jadi bagaimana sambutan gawai secara digital kali ini yang diraikan bersama dengan keluarga, dekat tepi jauh? Dia dekat tapi jauh ni yang lebih mengundang rasa sebab tu. Lebih-lebih lagi bila dah lama tak berjumpa. Tapi saya rasa ramai yang berterima kasih kepada teknologi, kerana tanpa teknologi itu saya rasa mungkin lebih suka untuk kita nak berhubung. Tetapi apapun, perhubungan kekeluargaan itu, walau di mana saja kita berada, gunakan teknologi itu dengan sebaik mungkin. Jangan guna untuk perkara-perkara yang negatif lah. Sebab kita selalu tengok di media-media sosial, kadang-kadang orang yang leka untuk mengejar like, komen dan sebagainya, mereka kadang-kadang tidak memikirkan sensitiviti orang lain. Jadi gunakan dengan sebaiknya. Kalau macam perayaan begini, gunakan untuk rapat dengan keluarga, walaupun jauh tetapi rasa dekat. Ada yang menggunakan media sosial untuk mengguris perasaan kaum-kaum tertentu, semata-mata ingin menaikkan mungkin populariti diri dan selepas itu memohon maaf. Jadi benda tu menjadi semakin tular sebenarnya. Apa mungkin dengan ringkas pandangan Margaret mengenai isu itu, kita tidak mahu berikan nama simpulan yang menjalankan kerja-kerja yang teruk. Saya rasa untuk popular ini ada banyak cara. Populariti yang diraih kalau kita melakukan perkara yang negatif, maka orang akan ingat yang negatif itu lebih banyak daripada yang positif. Jadi lebih baik kita mengaplikasikan penggunaan teknologi ini, khususnya social media ini, untuk perkara-perkara yang baiklah. Sebab kita bukan tidak diberi pilihan, kita yang memilih untuk berkongsi apa yang kita mahu. Jadi tanggungjawab kita adalah untuk kita memberikan maklumat yang sebenarnya boleh memberi manfaat kepada semua orang, bukan untuk suka-suka saja. Sebelum kita menutup tirai Selamat Pagi Malaysia untuk pagi ini, dua soalan. Pertama, apakah erti gayu guru gerai nyamai? Tadi Terus dah tanya, Margaret akan jelaskan kepada para penonton dan juga ucapan daripada Margaret lah kepada semua. Gayu guru gerai nyamai itu maksudnya, gayu guru itu maksudnya umur panjang, gerai nyamai itu sihat walafiat lah. Jadi kita, kalau ucapannya gayu guru gerai nyamai, semoga umur kita akan dipanjangkan dan kita akan sentiasa sihat. Dan untuk ucapan gawai, saya nak guna kesempatan ini, saya guna bahasa ibu. Silakan. Saya nak mengucapkan Kumret selamat Hari Gawai, gayu guru gerai nyamai ngagih semua kami sebilik, lebih lagi mak aku di Sibu Sarawak. Harap ke kita semua oleh gawai ngau SOP kebetul, serta harap ke kita boleh bertemu tahun nanti baru. Gayu guru gerai nyamai. Itu saya suka. Kalau boleh closing pun saya nak cakap juga dalam bahasa itu, tapi belum belajar makan. Lengkap. Apa pun, terima kasih sekali lagi Margaret kerana di sini bersama kami, dan bagi pihak penerbit kami